Welcome to Stupefy Talent Show, Mom. Again, welcome to Mijala. The mountain near Nehe, in the Bada Mam Lilama. Let's go to the same room. Let's go to the same room. You will be a bomb tuna. You have a yoga, the noble degua. You have a never other Stupefy Talent Show. You have a little bit of a video. You have a little bit of a video. You have a little bit of a video. You have a little bit of a Okay. Okay, I'm ready in the sound. Okay. I'm going to go to the sound. Ruby, Okay. Tu mana aku ada kata tu tapi ada kali Allah beri jam. Masa ni tu mana aku ada dunia biar tengok. Okay. Dia ada kuat dalam Allah beri dua tahun ni dia biar tengok. Masa tu nak kita ni itu bawa dah. Okay. Okay. Okay, we don't want to get it.
saying? Am I insane? Sentio. Ura. Oh, depo. Jadang, talo mwara kima pa, mingi kima pa gini ya. Ura ya, ini pada dia jadang. Mingi kima pa lagi dia ya, wang pada ti jadang. Oh, kita cula na. Mimi kima pa lagi kima pa tu bawa. What? Wei. Nana nak kima pa lagi ni wadi le, dah itu. Oh ah, ma. Tapi wanu kalah nane. Ia bukan yang kalah. Kalau macam lu ke pemain tiba. Biru, bahawa biru ni kumpulan ye boy. Kuno mau mit, kalau mana. Undan ini mac, maklum tu dilihat ni ada. Mite ni waris dia lewa. Oh, kita curi na. Di malam hari ba, boy maklum bawa kita curi.